Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa ma taufiqi wa i'tisami illa billah. Alhamdulillah al-khail syahru Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara saya TPM Datuk Seri Zahid, Saudara Aziz Zuki, TKSN, Timbalan Menteri dan rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah kita telah menyempurnakan ibadah Ramadan Karim, kullu am wa antum bi khair, dan saya menunaikan Ramadan awal satu hari. Bukan bertentangan dengan JAKIM sebab saya di Berlin. Dan alhamdulillah di sana pun nampak di kalangan umat Islam sambut dengan begitu meriah. Saya sempat Isya dan tarawih di Masjid Berlin, kemudian Jumaat di Hamburg, Masjid Hamburg. Tapi kita harus ingat, ya, selain daripada meningkatkan amalan, kerana selalu ulama mengingatkan kita bahawa Ramadan ini adalah madrasah Ramadan atau tarbiyah ar-ruhiyah, ya, maknanya dia untuk mengukuhkan, menggilap semula kekuatan keimanan kita dan akhlak kita, dan disiplin kita. Sebab itu ada kupasan alim yang mengatakan Ramadan ini juga mengupas permasalahan etika yang lebih luas, ya, apa yang disebut sebagai a wider ethical question, ya. Dia tentunya disiplin diri. Benda yang boleh makan kita tak boleh makan, benda harus yang kita boleh buat tapi kita tak boleh buat, itu mengukuh disiplin, ya. Kemudian menumpukan perhatian dalam soal kerohanian, spiritual, kerana sebagai orang Islam, orang beragama, kekuatan itu sebagai kekuatan induk untuk menghadapi segala rintangan dan percobaan yang lain. Kemudian ia juga harus mengetuk, ya, pintu hati nurani kita untuk membicarakan hal-hal yang terkait dengan Ramadan. Maknanya usaha yang lebih untuk menambah sedekah, amal jariah, dan masing-masing yang punya sedikit keupayaan untuk menyantuni masyarakat yang kurang bernasib baik. Kalau ada semangat Ramadan ini benar hidup, masalah dalam negara ini lebih terkawal, ya. Begitu juga kalau sudah kita uruskan keluarga di Malaysia ini, kita bolehlah, ya, sampaikan kepada rakan-rakan kita di luar. Sebab itu saya katakan the fundamental and the bigger ethical question Ramadan ini harus dikupas, ya. Bukan kebimbangan kita ialah dia menjuruskan. Bila saya sebut Ramadan ini dari segi kesedaran, masalah kemiskinan, soal disiplin, ada yang mengatakan saya ringankan soal ibadah. Tak betul. Ini masalah kalau sudah dengar kupasan-kupasan itu, boleh kita sebut umpamanya Islam dari segi tata kelola, kita nampak dia tak peduli soal nilai spiritual dan ibadah. Tak betul, ya. Perbicaraan Islam tidak boleh terlepas daripada soal yang thabit, soal tetap, dan hukum yang tetap, dan termasuk soal-soal yang ibadah dalam bitak khusus. Tetapi saya kata harus ibadah itu memberikan makna yang lebih luas. Bagaimana boleh kita sempurnakan Ramadan, kemudian sambut dengan pembaziran yang luar biasa? Bagaimana kemudian tidak mempedulikan nasib masyarakat miskin, ya? Bagaimana dalam Ramadan masih lagi kita teruskan amalan mengambil komisen dan rasuah? Jadi maknanya penghayatan yang tidak ada. Dan sebab itu selalu kita sebutkan dalam prinsip asas dakwah itu selalu
ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Selalu saya diperingatkan dulu dalam awal-awal usrah tu, ya, bahawa bukan saja menyampaikan tapi penghayatannya. Yang saya ingatnya hilang kita ni penghayatan. Sebab itu kuat Islam itu pada jeritannya, pada makihamunnya, tidak pada penghayatannya. Ini persoalan-persoalan dia kata soalan etika yang lebih besar. Persoalan moral dan etika dalam bahasa Inggeris itu lebih kukuh terangkum dalam istilah akhlak. Sebab itu dalam memahami, menyanjungi kepribadian Rasulullah itu ialah kerana akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Baik. Jadi saya harap mudah-mudahan kita dapat mengamalkan Ramadan tahun ini dengan semangat yang dianjurkan dalam agama, mengukuhkan rezeki madrasah ruhiyah. Tapi madrasah Ramadan itu mengukuhkan juga semangat, kefahaman kita, disiplin kita dan tekad kita untuk memperbaiki. Kenapa guna masuk madrasah tetapi dia sama juga kedudukan dia macam tahun-tahun lalu. Masuk madrasah maksudnya disekolahkan semula. Masuk sekolah ada ujian. Tapi ujian kita tidak meningkat, iman tidak meningkat, akhlak tidak meningkat, kekuatan semangat tidak meningkat, disiplin tidak meningkat. Sebab itu ujian Ramadan itu harus menghasilkan peningkatan. Okey? Demikian mukadimah tazkirah Ramadan. Minta maaf, ustaz ramai, saya minta maaf lah kekelemahan. Baik. Yang kedua ni ya saya lupa semalam menghadap santai dengan Yang Pertuan Agong, ya. Jadi malam ini ada majlis buka puasa kata dia. Menarik singgungan dia ni dalam perbincangan santai. Dia kata buka puasa patut minum air sikit, itu kurma, kena solat maghrib dulu. Okey, saya kata kurma sebiji. Saya kata tuanku kalau batik 3 biji sekurang-kurang, ya. Dia tanya sebab, dia kata sebab pembaziran, ya. Jadi santapan di istana itu kadang lumayan. Jadi hal-hal ini kadang-kadang mengingatkan kita bahawa dicermati supaya wang itu dimanfaatkan kepada orang yang memerlukan, ya. Tapi saya kata satu kurma sikit sangatlah tuanku, ya. Baik, sekadar ingat semalam. Baik. Yang keduanya ya saya sudah tahu baru balik dari lawatan rasmi di Jerman dan perbincangan dengan Presiden Steinheimer dan Chancellor Olaf Scholz. Dan tentunya selain daripada pelaburan, ya, kerjasama dari segi teknikal, TVET, keupayaan kejuruteraan, latihan kejuruteraan, dan kemudian menjumpa pelabur-pelabur. Dan saya syukur alhamdulillah kerana sambutan itu luar biasa, terbaik yang pernah kita catat sebelum ini. Tapi ini bukan soal Anwar, sebab sebelum itu dia tahu tentang pentadbiran kita, usaha jabatan-jabatan, ya, sebaik MITI, Kementerian Luar, ya, dan kementerian-kementerian lain yang telah pun membuat beberapa persiapan awal. Sebab itu saya selalu insaf bahawa sebagai kerjasama sepasukan, ya, termasuk penjawat awam sangat penting, ya, kerana keyakinan mereka. Sekarang bila dia nilai, dia kata jauh lebih cekap, keputusan lebih cepat dan tidak berlaku keterisan. Saya jumpa beberapa yang besar, ya, yang bersetuju untuk melabur segera. Jadi pandangan mereka terhadap dasar kerajaan, pimpinannya dan penjawat awam sangat positif. Dan saya nak ambil peluang ini melalui Tan Sri KSN untuk mengatakan alhamdulillah, syukur, dan saya bangga dan berkhidmat dengan semangat penjawat awam yang sedemikian, kerana kesannya dan sambutannya luar biasa, ya. Saya tidak menambah, ramai juga menteri yang ada bersama saya pada masa itu. Sudah Mak Hassan, Menteri Luar, sudah
Tengku Zafrul Miti dan juga Iwan Benedict, ya. Kemudian beberapa pegawai, mereka dengar sendiri, ya. Dan tentu saya sejak provok, ya, soalan macam mana, lambat tak, ada masalah tak, ada tak kena bagi komisen macam biasa. Ini semua saya tertanya, dan dalam perbincangan tertutup itu mereka beri jawapan yang sangat baik, sangat melegakan saya dan menunjukkan keupayaan kita. Kalau inilah semangat kita, ya, kita boleh melonjakkan ekonomi kita. Saya yakin, ya, betul kalau dalam simpang siur politik ini tidak ada yang baik, ya, semuanya jelek belaka. Tetapi percayalah, ya, kita lihat kepada angka dan data, belum ada pelaburan yang setinggi ini dalam sejarah negara kita. Belum ada sambutan dan dukungan media antarabangsa secara positif terhadap pengucapan kita dan dasar kita sebelum ini. Kalau kita buat penilaian, sama ada saya pergi ke Australia baru ini ataupun ke Jerman. Cuma ya ada beberapa yang dibesarkan itu soal Palestin dan juga soal China. Kerana banyak negara barat yang agak sangsi mengapa nampak kita itu berdamping dengan negara China. Jawapan saya mudah. Kita negara kecil, kita mau berkembang, kita jaga kemaslahatan rakyat. Pelaburan secara menyeluruh, cumulative investment from United States itu masih nombor 1, dan kita tidak ada masalah. Pelabur dari Amerika datang, kita sambut dengan baik. Tetapi negara China ini negara jiran, dan kita tak ada sebab mengapa nak timbulkan permusuhan. Ada beberapa perbezaan pendapat, kita bincang. Tapi dalam beberapa hal, soal pelaburan, soal kerjasama, hubungannya sangat baik. Jadi saya ambil pendekatan yang sama, menggalakkan pelaburan dari timur dan barat, Amerika, China, India, Australia, ya, yang akan memberi manfaat kepada kita. Jadi saya pun bila ditanya soalannya buat China phobia ataupun Sinofobia, saya jawab tak ada sebab kita nak ada permusuhan dan anti sesiapa. Malah dengan Amerika Syarikat sekalipun kita berbeza pendapat dengan Amerika Syarikat kerana sikap mereka dalam soal perang Israel Palestin ataupun keganasan dan kezaliman Zionis Israel ke atas bumi Palestin, khususnya Gaza. Dan kita suarakan dengan terang. Malah dalam pertemuan sidang media dengan Chancellor Jerman, sudah tahu Jerman ini bukan negara kecil. Jadi saya pun tahu juga, saya ni pemimpin kecil dari negara Malaysia. Bukan saya nak pilih untuk membuat kenyataan yang keras terhadap orang lain. Saya lebih baik tumpu perhatian untuk betulkan ekonomi negara kita dan struktur negara kita, mengangkat martabat negara kita. Tetapi kalau anak-anak kecil, bayi, wanita, orang tidak bersalah itu dihancurkan tiap hari, saban hari, maka berdepan dengan Presiden Biden, saya tentu mengambil kekuatan untuk menyatakan sikap dan pendiriannya. Saya kata, ya, saya tidak bangkitkan soal dia iktiraf Israel, saya tidak bangkitkan soal dia sokong Israel, tapi saya kata hentikan kezaliman dan pembunuhan ini segera. Ini seperti sudah tahu beberapa bulan yang lalu berdepan dengan Presiden Biden. Kemudian di Australia soal China, bila ditanya, saya tidak memulakan, ya, kalau dalam menyampaikan pandangan dalam sidang media. Selalunya bila disoal dengan gitu provokatif, mengapa Malaysia ini pilih untuk mendukung negara China, maka saya jawab, siapa masalah persaingan Amerika China tentang penguasaan teknologi maklumat dan IT, itu masalah dia. Kita yang terbaik daripada Eropah, dari Amerika, daripada China sebagai negara, kita rangkul semua. Mengapa saya nak adakan satu sikap permusuhan? Itu dengan Australia. Tapi di Jerman, walaupun dengan Chancellor Scholz, kita dah setuju, maknanya dia kata okey, dia faham pendirian kita.
Cuma Jerman ini dia masih ada, saya akui, tentang pembunuhan Yahudi dalam Holocaust. Jadi sikap dia mendukung Israel itu terlalu ketara. Itu saya kata itu keputusan dia. Tetapi janganlah dalam menyokong Israel kita mengizinkan pembantaian dan pembunuhan beramai-ramai, genocide, ethnic cleansing, apartheid, sebut saja, di Gaza. Jadi keputusan yang dia sebut itu ialah bahawa dia bersetuju supaya dilakukan gencatan senjata sepenuhnya oleh Israel ke atas Gaza dan menambah bantuan kepada Gaza. Baik. Jadi saya ingat setakat itulah, ya. Tetapi bila dihujat oleh pemberita Jerman dengan kasar, kamu iktiraf dan kamu berkawan dengan Hamas, dan kamu bagaimana sikap kamu terhadap Oktober 7 Oktober tahun ini, tahun lalu. Jadi saya jawab dengan mudah, apakah masalah Israel Palestin itu bermula dengan 7 Oktober? Kemudian dengan interview panjang DW, satu media Jerman yang besar dalam bahasa Inggris, itu lagi saya terang, saya kata Nakba itu tahun 1948, rakyat Palestin dibunuh dan diusir keluar juta orang. Itu 1948. Kemudian tiap tahun kita tahu berita tentang pembantaian dan pembunuhan. Tidak mungkin dipadamkan, saya kata. Kemudian dia kata, tapi kan ini keganasan 7 Oktober bagaimana? Saya kata dalam semua peperangan melawan penjajahan, Vietnam, Algeria, Indonesia, Afrika Selatan, pejuang membela atau menuntut kemerdekaan dan mengusir penjajahan tidak pernah disebut teroris. Yang menyebut teroris itu pihak penjajah. Pejuang kebangsaan tidak pernah disebut teroris. Dalam sejarah kita, orang yang melawan Inggris dulu kita anggap teroris. Mat Kilau bagi kita pejuang, bukan teroris. Jadi dia naratif itu tertanduk kepada pendirian kita. Pendirian kita itu soal kebebasan, soal kemerdekaan, soal keadilan. Ini ada kaitan dengan Ramadan tadi saya sebut, the larger ethical question, ya, tentang prinsip ini yang kita ketengahkan. Jadi bila saya jawab begitu, ya. Saya kata Mandela dulu Amerika dan negara Barat, khususnya Inggris, menggelar beliau itu teroris. Dulu setelah capai kebebasan dan beliau presiden, beliau dianggap pejuang keamanan hebat di dunia. Jangan lupa 20 tahun dulu beliau teroris mengikut kacamata penjajah, bukan kacamata pejuang kemerdekaan. Jadi saya ulas hal yang sedemikian. Apakah saya setuju pembunuhan bayi dan wanita? Kalau berlaku, saya tidak setuju oleh siapapun. Tapi mengapa soalan itu tidak ditanya kepada Netanyahu? Mengapa hanya kepada Hamas? Saya sebut ini karena banyak juga saya dapat beberapa ulasan mengapa Anwar memilih untuk menyokong pengganas Hamas. Saya tidak pernah menganggap mereka pengganas. Hubungan kita kekal sampai hari ini. Hubungan dengan badan politik Hamas, dan Datuk Seri Zahid pun terus ada hubungan baik dengan mereka dari dulu. Dan saya mengatakan di Jerman, di mana pola pemikiran dan dasar mereka itu memang menetapkan Hamas itu teroris. Nah, ini pendirian kita yang kita harus lakukan, ya. Dan ini tentunya mengundang permusuhan dari luar, ya. Kita tidak memilih untuk bermusuh, ya. Tetapi kita tidak boleh umpamanya menggunakan naratif yang mereka gunakan. Dan sampai bulan Ramadan saya tengok kesengsaraan bayi, wanita dan rakyat di Gaza itu memang sudah keluar dari batasan kemanusiaan.
Sebab itu bila saya jawab, saya kata, yes, where is the humanity? Where have you thrown humanitarian principles? Dan alhamdulillah lah sekurang-kurangnya di seluruh dunia, di kalangan sarjana, di kalangan pejuang dan ulama, mereka menyambut baik kenyataan itu. Saya bila solat Isya Tarawih di Masjid Berlin, kemudian Jumaat di Masjid Hamburg, itu saya lihat umpamanya umat itu memang melihat Malaysia itu sebagai suatu yang sangat positif, yang membanggakan mereka. Cabaran kepada kita ialah bila pengiktirafan begitu, kita harus buat sesuatu yang jauh lebih baik. Menteri-menterinya, pimpinan politiknya, dengan tata kelolanya, dengan banteras rasuahnya, dengan program-program yang boleh membantu rakyat dalam keadaan cubaan dan ujian sekarang, seperti kos sara hidup, ya, dan ringgit digasak begitu rupa. Itu harus kita tangani dengan baik. Kemudian penjawat awam dengan semangat baru ini, harapan menggunung tinggi. Jadi dan dunia, ya, dunia ketiga punya yang Global South, dan juga umat Islam, itu harapan yang saya lihat. Ya, saya pun sebenarnya saya tahu dulu saya memang sentiasa keliling-keliling dunia, menyampaikan ucapan di pelbagai universiti, di Jerman, di Perancis, di Amerika, di Australia. Tetapi saya lihat sambutan dan semangat yang ditunjukkan kali ini sangat baik. Ya, sebab itu gunakanlah peluang ini, wacana yang lebih sihat dan segar. Ya. Dan saya kata ini yang tema tadi ialah the larger ethical question on governance, on justice, on correct policies. Ini saya ingat sebab kalau saya bincang masalah ini kan, pelaburan bagaimana gini, tapi balik Malaysia punya bak kutih, buka kantin sekolah bulan Ramadan, itu pula jadi itu hangat, seolah-olah itu hidup matinya kita, maruah kita. Sudah tahu, inilah keadaannya. So jadi saya harap benarlah supaya masyarakat, terutama penjawat awam, bantu kita bersama, keluarga kita dan masa depan kita. Dan saya yakin insya-Allah kalau kita tegas dan terus kerja begini, kita boleh capai yang baik. Ya, tentunya saya selaku Perdana Menteri dan Datuk Seri Zahid pun turut juga kenal, itu dihujat pelbagai. Ya, itu salah guna kuasa, guna wang banyak, pergi senang guna pesawat kerajaan, pergi cuti di luar negara dan dengan seronok. Saudara, tak terjawab saya. Tapi percayalah, Jerman 5 hari itu kedai pun saya tak pergi. Saya tak ada kerja lain selain daripada hotel ke mesyuarat. Ya. Ada waktu ruang saya panggil sarjana seluruh Eropah, sarjana Islam dan ulama Islam, untuk bincang soal isu Islamofobia. Tapi tak upaya kita jawab. Ya. Dan kerana setengah yang menghujat itu Tok Guru, dia pakai serban dan jubah, dan hujatnya tidak benar sama sekali. Apakah sebagai Perdana Menteri saya tak boleh keluar negara? Saya terpaksa, saudara. Kita akan dapat dukungan sebegitu rupa kalau kita tak menyantuni. Apakah saya suka sangat keluar? Tak larat dah. Saya bukan lagi muda. Kalau dulu saya suka keluar negara, sekarang saya tak suka. Ya. Saya lakukan ini kerana saya terpaksa lakukan untuk kebaikan negara kita. Ya. Saya bukan pergi satu hari mesyuarat, hari kedua main golf. Itu tradisi lama. Sudah pun tahu? Tak ada. Ada lapang selepas program, saya jalan-jalan laju sekejap. Itu ada. Kalau itu dia enggak salah, saya minta ampun lah, minta maaf. Ya. Tapi sebab itu saya nak ajak saudara, ya, kerana bagi saya asas kekuatan kita penjawat awam.
image prestasinya, walaupun adalah sikit sebanyak golongan yang kecil yang masih lagi jadi masalah, tapi image itu sangat positif. Bukan satu dua syarikat, ya, di negara China, di Australia, di Jerman, itu pandangan mereka, terutama yang dah lama sini. Ada yang dah sudah lama, yang macam Infineon dah puluh tahun, Baus berpuluh tahun, dan banyak syarikat. Dan mereka menyatakan kepada saya, dalam mutaakhir ini, dia lihat ada satu disiplin baru, ya, dan mereka puji sungguh dalam cara kita menyantuni dan menjawab permintaan dan meneruskan permintaan, ya. Jadi saya harap kita tumpu ini. So saudara percayalah, bagi masa dalam beberapa tahun kita boleh angkat semula darjat martabat kita. Kita dah ketinggalan transformasi digital, transisi energi atau tenaga. Ini hal yang sangat mendesak untuk negara kita. Bincanglah juga soal ini. Sekali-sekali nak baca soal bab kutih bolehlah, tapi janganlah ambil masa panjang sangat. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.